Allah firman di sini hubungi dengan kejadiannya, yaitu di angkasa, yaitu bite-bite yang Allah jadikan sebagai perhiasan bagi dunia. Supaya lampu, supaya pelita itulah. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Ayat ni sampai ayat 10 surah As-Saffat. Allah firman di sini hubungi dengan kejadiannya, yaitu di angkasa, yaitu bite-bite yang Allah jadikan sebagai perhiasan bagi dunia. Supaya lampu, supaya pelita itulah. Pelita beramu, tapi kita tak terasa katanya Allah Ta'ala hiaskan dunia ni dengan bite-bite. Supaya dengan umuh. Nah, umuh orang kalau dia tak ada pelita pasal perhiasan pun tak ada apa dah. Ada pelita biasa-biasa untuk cerah. Tapi bila dihias dengan pelita tu pelita ni keung produk hak pasal ada dalam umuh tu lah. Maka umuh tu dilihat didapati lebih sempurna, lebih comel, lebih elok, lebih baik lagi. Nah, begitulah juga Allah Ta'ala jadikan bite tu sebagai perhiasan dunia. Lepas tu, jadikan sebagai jaga air daripada syaitan yang naik nak pergi dengar, nak pergi perhati, duk berdengar gapo ke kerajaan langit duk kecek. Sebab Allah Ta'ala ni, dia firman, dia royak tiap-tiap hari kepada malaikat. Jadi Tuhan buat bite ni sebagai pagar. Kalau kita kecek bahasa mudah-mudah, jara. Jara untuk jaga syaitan tak siwi naik ke sana. Itulah bite-bite yang begitu banyak Allah buat. Yang kita dengar, yang kita tengok, nampak ataupun yang kita tak nampak. Yang begitu banyak. Supaya apa tu? Supaya syaitan-syaitan saat ni tidak boleh pasal telinga dia duk dengar, duk perhati gapo kau yang kerajaan langit sana, malaikat-malaikat duk kecek, dan supaya dia tak boleh bui kecek pe saat ni, perbualan saat ni kepada orang-orang dia. Syaitan ni ada orang juga. Ada orang dia, iaitunya puak-puak ahli nujum. Puak tok nujum, puak sihir, puak nengok. Jalan belakang tu. Tu masuk syaitan belakang tu. Istilah orang Melayu kita masuk syaitan ni, orang pasang masuk hatu. Nah, masuk hatu kecek rata, gatu gani. Tapi hak paling betul sekali iaitunya orang masuk syaitan, orang yang duk giroyak rata gotu goni nak berlaku masa tu semua tu adalah modal. Nah, agak-agak belaka gotu goni walaupun kena sekalipun. Dia benar dia duk royak. Hak tulah buat jadi orang duk percaya. Nah. Patu bite yang Allah Taala buat saat ni kita selalu duk baca waja'alnaha rujuman lisyayatin. Ha, itu dalam surah Tabarak. Allah Ta'ala jadikan sebagai panuh. Rujum artinya sebagai rejam, panuh, cok. Bila syaitan nak naik lebih pada tahap, maknanya lebih daripada radar bite itu saat ni, maka bite itu sendiri panuh, pong. Syaitan dia tak boleh naik dah. Ni mula daripada Allah Ta'ala hamak syaitan mari duduk di dunia. Lebih-lebih lagi nyo ketika Al-Quranul Karim dibawa turun. Tuhan suruh Jibra'il waktu turun Quran sikit-sikit. Ha ni lebih lagi. Syaitan dia tak leh. Dok gi khianat, dok gi tipu ataupun dok gi kelong, tambah ataupun kurang Quran. Sebab untuk nak memuliakan kepada Quran, maka Allah Taala jaga sungguh. Nah, suruh malaikat jaga sungguh-sungguh Quran ni apabila waktu turun kepada Nabi. Tidak ada sebarang apa gangguan daripada syaitan dan mana-mana makhluk ketika Allah Taala suruh Jibril waktu turun Quran, kecuali sesiapa di antara syaitan-syaitan itu yang curi mendengar mana-mana percakapan malaikat, maka ia diburu maknanya dihamak tamlah. Ha tak sewi ada walaupun sikit benar-benar pasal ni. Sebab tu Allah tak siwi syaitan duk pergi dengar dah. Dulu syaitan dia duduk di atas sana. Dia duk pergi curi baca gapo yang Allah Taala sudah pun tanda siap-siap dah. Cuba kita gambar eh. Belum pada Allah Taala buat adil lagi. Semua makhluk ada belaka dah atas muka dunia ni. Walaupun benda kecil, benda besar duk ada belaka, kecuali manusia yang tak ada. Manusia lah yang tak ada lagi pada waktu itu. Allah Ta'ala suruh malaikat mari ambil tanah-tanah, pasir-pasir, untuk apa? Untuk buat gemagai manusia. Nah, tu dalam sejarah tafsir-tafsir Quran ada sebut banyak hubungnya dengan ni. Syaitan dia hidup baca dah. Baca ada lagu ni peristiwa lagu ni tu pun dia bukan baca semua dak. Kalau kita tanya hak syaitan duk gi baca tu Allah Taala juga izin. Ha tu. Allah tahu belaka gapo yang syaitan duk buat. Tuk iriyabut yang dia buat ke tu buat ke ni Allah Taala tahu belaka. Tapi dia tahu hanya sekadar tu ya. Sekadar katanya secebih. Benar hak dia dia baca supaya dengan orang duk pergi curi baca gapo-gapo hak orang. Nah, saya misal katanya rahsia ni sutai kitab ni. Saya misal rahsia sutai kitab. Hak dia baca tu dia baca boleh jadi semuka 4-5 muka ya. Dia pergi baca. Ha aku tahu. Tapi hak banyak lagi dia tak tahu. Tu syaitan. Sebelum daripada dia dilaknat, direjai oleh Allah Taala, maka tu tabiat dia. Allah Ta'ala tahu tak katanya syaitan ni akan masuk neraka. Tahulah amur. Tapi Allah sengaja buat jadi kanton so. Sebab Allah Al-Alim, Al-Hakim, Al-Khabir. Allah Ta'ala yang lebih mengetahui, lebih mendalam, lebih reti, lebih tahu, lebih bijak sana. Allah buat semua tiap-tiap perkara adanya hikmat dia. Sebab itulah Allah dia tanya kita, hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun syai'an madhkura. Adakah sapa kepada manusia satu ketika dahulu ketika tidak ada sesuatu pun disebut. Kalau dengar lagu ni kita berasa payah weh. Ha cuba kita gambar eh. Semua tak ada sekarang habuk. Bintang, matahari, bulan, langit, aras, semua tidak ada sekarang pun. Allah ada tak lagi? Allah ada dah. Tuhan tanya manusia. Hei manusia, tekah tu munduk mana? Tekah tak ada apa sekarang. Ha. Kalau kita gambar atas dunia kita ni, kita pejam mata, tak ada apa sekarang. Dunia tak ada, langit tak ada, bintang tak ada, natal tak ada, tak ada apa sekarang. Pas kita duduk mana? Tuhan tanya kita. Mu duduk mana pada waktu tu? Siapa ada lagi masa waktu tu? Dok, mung tak ada lagi. Lepas pada tu lah Allah Ta'ala buat mula-mula sekali, iaitunya kalai dengan Lauh Mahfuz. Tuhan royak kepada kalai uktub. Mu tulis. Kalai tanya Allah Taala. Pas kita tak ada kena duk tanya, kalai ada mulut mana? Ada lampung ke duduk di kalai? Tak. mengikut kehendak Allah Ta'ala. Mung tulislah hai kala mengikut kehendak aku. Tulis semua. Nabi royak di dalam hadis katanya, Allah Ta'ala tanda setiap perkara yang akan berlaku sebelum daripada dia buat makhluk dia ni 50,000 tahun masa di sisi Allah Ta'ala. Belum pada dia buat langit, bintang, matahari, semua makhluk ni 50,000 tahun. Jangan kita dek kira 50,000 tahun di dunia ni. 50,000 tahun di sisi Allah. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sebut dalam suratul Hajj. Sesungguhnya satu hari di sisi Tuhanmu samalah dengan 1000 tahun yang kamu dihitung duk bila di atas muka dunia. Pas cuba kun tengok. Ha mun pi di sisi Allah Taala sehari-sehari tu sama dengan 1000 tahun di dunia. Dia buat siap belaka dah. Kerongkan yang Allah Taala tanda nak berlaku go to go ni bed set dia panggil. Bed set ni maknanya siap sudah belaka. Barulah timur goni, berlaku goni. Dan termasuknya syaitan laknatullahi alaih yang berlaku pada waktu tu, iaitu ketika dia deraka kepada perintah Allah, tak sujud kepada ada, sujud hormat. Tu. Bila syaitan dihalau keluar daripada rahmat dia, Tuhan letak di atas muka dunia pada waktu tu dah. Hak pasal gerak-gerak lah, bukan menata. Iaitunya syaitan, Adam dan Hawa. Tiga tu. Hak jin tu pasalnya duduk kerong lama dah. Jin ni Tuhan buat, hak ni hak fisik, duduk atas dunia lama dah. Syaitan pula bukan seorang dah. Dia pasal beranak. Pasal apa dia panggil? Tag tua dia tu. Jadi banyak. Sebab tu Allah Ta'ala tanya, afatattakhidunahu wa dhurriyatahu awliya. Adakah munghe manusia anggap syaitan dan anak cucu-cucu, cicit cocok-cocok dia sebagai wali, sebagai pemimpin kamu? Sebab tu syaitan dia ada tiak-tiak tepat. Dengan molek ni, saya rakyat kena ni. Syaitan dia adanya pada tiap-tiap tempat, duduk sekali dengan manusia, dia nak tipu manusia. Tu syaitan. Ada anak-anak orang ni, syaitan belakang. Ataupun syaitan ada pada anak-anak orang. Dia nanti nak tipu. Nanti nak khianat, nanti nak kelong, nanti nak pesong. Nak jadi manusia tu. Walaupun hak email molek dah pun jadi kesok. Jadi tak molek. Akhir sekali dia mati dalam su'ul khatimah. Mati dalam keadaan yang jahat, yang karut. Masya-Allah ni. Nah, saya pasang royak dulu, tak ada baca lagi. Baca dah. Ada masa lagi 45 minit. Iaitunya ayat yang kena. Sesungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat. Langit hak duduk hak kita nampak ni. Lepas tu, jangan duduk pergi percaya katanya langit tu hebat dengan aluminium, dengan emas, dengan perak, dengan besi, dengan tembaga. Tak ada sebut dalam hadis Nabi. Cerita-cerita dongeng belaka tu. Duk sebut royak katanya langit yang pertama emas. Langit yang kedua perak. Sampai langit yang ketujuh nyoboboh, gotuboh, gani. Nabi tak ada royak. Ha tu. Wallahu alam lah. Saya ngaji sikit. Boleh jadi ada hadis-hadis. Orang biasa ngaji dah, biasa temung dah, biasa baca dah. Tulu-tulu royak katanya. Dia ada dalam hadis mana ke. Alhamdulillah kita pakat nak terima belaka. Kalau hadis tu sahih betul sungguh, alhamdulillah kita kena buai komun hak buruk-buruk. Duk di dalam otak kita, hak pasal tak kena, kita kena ambil hak molek, hak kena mari buhlah otak kita dalam paham kita. Tapi setakat saya dak baca Nabi royak katanya, dia nak naik langit yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Lepas tu ada pintu belakang ni langit. Nah. Tu sebab tu Tuhan royak di dalam Quran, wa futihatis samaa'u fakanat abwaba, dan dibukanya pintu-pintu langit. Memang langit tu adanya pintu-pintunya. Alhamdulillah. Sesungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat kepada penglihatan penduduk bumi dengan hiasan bintang-bintang. Ayat yang ketujuh, dan kami pelihara urusan langit itu dengan serapi-rapi kawalan. Maknanya rapung sungguh. Jaga sungguh-sungguh dari masuk campur tiap-tiap syaitan yang durhaka. Tak sewi syaitan mari duduk kiau kong kau kai ha urusai kerajaan langit. Lagi ayat yang ke-8, dengan itu mereka artinya syaitan lah, tidak dapat memasang telinga mendengar percakapan malaikat penduduk langit. Dia tak boleh dengar. Malaikat duk kecek gapo bobe kamsang daripada Allah Taala. Nah, malaikat dia kecek sama-sama dia. Jadi Allah Taala tak sewi dah syaitan mai duduk dengar dak. Dan mereka pula dirjam. Ni duk kecek hak syaitan ni. Mereka iaitunya syaitan-syaitan sat ni dirjam dengan api dari segala arah dan penjuru. Tu dah bitai-bitai tu. Bitai tu supaya ngada rank apa? Rank Faifa Melek yang ada pada bitai sat ni untuk nak panuh bom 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 gitu. Kalau kita kecek apa ni royak lagu ni, kemungkinan boleh jadi orang-orang kafir yang tak percaya apa mundur royak ni. Bitai ada apa ni melek dalam diri dia. Ha, tak percaya terang naik. Nah, gitu. Yang kesembilan, untuk mengusir mereka. Mengusir maknanya hamak, bukan usik dah. Mengusir iaitunya untuk hamak kaplai. Dan mereka pula beroleh azab seksa yang tidak putus-putus. Maknanya tamlah walaupun syaitan nak naik sikit pop no lalu dah. Ha, begitulah. Akhir sekali yang ke-10, kecuali sesiapa di antara syaitan-syaitan itu yang curi mendengar mana-mana percakapan malaikat, maka ia diburu. Diburu ni maknanya dihamak, lepas tu ditangkap dan diikuti dengan rejaman. Rejam artinya dengan apa? Panuh saat ni. Maknanya ni mai pon Tuhan tahu belaka pertikam syaitan duduk mana pun Tuhan reti, Tuhan tahu. Kecek mudah-mudah ni kecek pasal bahasa nak jadi mudah faham. Syaitan ni duduk dalam redar Allah Taala. Yang dia ambil wah ni wak nego ni. Saya bosan ni kecek zaman-zaman lah ni. Dia mau tato ni, teh ambil wah ni, ah tengok deh. Ha, kita misal saja, nak ayat katanya supaya dengan tahan. Nah, tiap-tiap negara dia ada redar dia. Kapal terbang mana masuk dalam ket pratet dia tahu bih. Sebab dia ada duk tengok belakang. Tiap-tiap minit, tiap-tiap saat orang duk carakam masuk go tu masuk go ni dia tahu. Hak dia tak tahu tu lah. Hak manusia buat belaka, pasal orang boleh curi juga rahsia dia, orang boleh masuk dalam kawasan dia dan sebagainya. Maka ia diburu dan diikuti dengan rejaman api yang menjulang. Maknanya api yang sangat menyala. Apabila syaitan tu usaha untuk nak pergi dengar percakapan kerajaan langit, lagi menembusi. Menembusi maknanya turuk-turuk sungguh. Tak sewi syaitan mai duk ganggu walaupun sikit urusan langit. Sebab tu kita ni dak duduk di bawah jagaan urusan langit belaka ni. Allah Taala firman sebagai akhir dak, yudabbirul amra minas samai ilal ard. Baca sama dah. Dalam surah apa? Dalam surah As-Sajdah. Yudabbirul amra minas samai ilal ard. Allah Ta'ala tadbir, barihan, catkan dari langit ke bumi. Ha, tu. Pas umur kita ni, kan keluar kita gerak, makan, minum, tidur, buat apa-apa saja atas muka dunia. Ini adalah urusan dari langit ke dunia. Kita ni jadi apa? Jadi wakyuh. Jadi samak, jadi eting. Orang jadi tok dalai, kalau istilah gaya-gaya kulit, Allah Ta'ala yang duk atur belaka gotu goning, gotu goning, gotu goning. Itulah mengikut kudrah dan iradah Allah Ta'ala. We yakin siapa sahaja tu barulah ime kita kejap. Kalau kita tak yakin, berarti qada dan qadar hak kita duk mengaji tidak sempurna lagi. Ha, tu. Sebab tu Nabi ada royak katanya, tak sempurna ime seseorang kamu sehingga dia yakin dengan takdir Allah Ta'ala. Apa sahaja yang berlaku itu adalah mengikut kehendak Allah, dan benda yang tidak berlaku pun mengikut kehendak Allah. Nah, sekadar inilah wallahu a'lam. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.